Hei, nak kena. Malam hari ini saya lagi beli kuring yang kenceng. Hei, kuring yang kenceng unik. Hei, dia memberi coklat. Hei, nyaman. Hei, nyaman bonjour. Yuk. Hei, Han. Oh, lemli, Han. Beli kuring yang kenceng, Han. Beri coklat, Han. Bonjour. Kan berapa, Han? Dua ibu. Ya. Berapa kau beli? Beli lemak. Beli lemak. Beli. 10 ribu, Han. Yuk. Nak kena. Kau beli 10 ribu, kena. Beli lemak, saya pun tak jadi. Mas, kena, Han. Abangnya coklat, tu, Han. Wah. Ya. Ini lemak buat di luar. Superman. Wah, kena buat di luar, kena. Ya. Ariak, kena. Oh, duh. Enak sungguh, rehe. Ya, he. Coba. Bada coklat, bada keju, nah. Enak, he. Jangan sudah, ya.